Ini video untuk bincang soalan past year question chapter 8. Cuma ada setengah soalan tu saya rasa straightforward. Jadi awak patut boleh buat terus je sebab dia masuk formula. Contoh macam soalan 1 ni. Ni solution dia. Okay, soalan 2 ni pun senang juga sebenarnya. Cuma saya nak stress on something. Awak diberi initial length, area, and then wire stretches by 0.15 cm tu maksudnya wire makin panjang sebanyak 0.15, jadi itu adalah delta L. And then you are also given the mass of the load. Okay, soalan minta cari yang modulus. So kita tahu yang modulus awak boleh cari guna formula stress over strain, where stress is force over area and strain is delta L over L naught. Lepas tu last formula ni awak akan tukar jadi bentuk FL naught bahagi A delta L. Once again saya stress formula ni tidak diberikan kepada awak. Jadi awak kena tahu cara nak keluarkan formula ni daripada formula yang modulus yang asalnya. Cuma yang satu benda saya nak stress kat sini adalah area tu. Area tu dalam unit centimeter square. Kita tak nak dalam cm square, jadi awak kena tukar ke meter square. So nak tukar ke meter square, kalau cara cepatnya adalah senti tu adalah kali 10 kuasa negatif 2. Ni senti So, awak kena tengok square yang dekat sentimeter ni adalah untuk senti dan juga untuk meter. So, maksudnya bila awak nak tukar senti tu jadi kali 10 kuasa negatif 2, dia kena ada square kat sini. Lepas tu baru kali dengan meter square. Okay, so awak akan dapatlah 0.2 times 10 to the power of negative 4 meter square. Ataupun awak boleh terus hafal kalau nak tukar centimeter square into meter square kena kali 10 kuasa negatif 4. Okay. Okay, balik ke sini pula. And then force. So, kita ada satu wayar yang dipasang dengan satu load. Jadi, awak kena faham lah force yang menyebabkan wayar tu makin panjang adalah disebabkan weight of the object. Jadi, force kat sini adalah sama dengan weight iaitu sama dengan mg. Okay, so awak kira lah sendiri yang tu. Okay, ni solution untuk question 2. And then question 3, you are given two material. And then it says that identical force is acting on the two identical rod made up of different materials. Jadi kat sini awak kena faham force sama. Lepas tu, apa lagi sama? Initial length, identical rod. Jadi kita assume yang initial length diorang pun sama. Okay, and then dia cakap different materials. So, kalau material berbeza, dia akan mempunyai yang modulus berbeza. So, kita boleh cakap yang modulus is different. So, kita akan ada Y1 dengan Y2. Okay. And then, dia cakap kat sini, yang modulus for material 2 is higher than material 1. So, saya boleh cakap Y2 is higher than Y1. And then, determine which rod will bend more and justify your answer. So, awak kena tunjuk sikit based on formula. Jadi, formula apa yang ada yang modulus? Tengoklah formula yang modulus nanti kan. Cuma, kalau saya nak tahu mana satu rod yang akan lebih bengkok, saya kena tengok nilai apa sebenarnya? Saya kena tengok nilai elongation dia, delta L dia. Kalau delta L dia lagi tinggi, maksudnya dia akan lebih bend lah. Lebih bengkok. Okay. So, formula apa yang ada Y dan juga delta L? Formula Y sama dengan FL not A delta L. Tapi macam kita tengok tadi, F sama, L not sama. Kalau identical rod, area pun akan sama. So, yang berbeza sekarang ni, kita just nak tengok relationship between yang modulus and also delta L, where yang modulus is inversely proportional to the elongation. Okay, lepas tu. Okay, jadi daripada relationship ni kita boleh tengok, okay, contoh antara Y1 dengan Y2, Y1 lagi kecil. So, what happen if Y yang modulus decrease? Okay, if yang modulus decreases, kita nampak yang decrease delta L, elongation will increase. Okay, so maksudnya sekarang ni sebabkan Y1 kurang daripada Y2, kita boleh komen yang delta L untuk 1 adalah akan lagi tinggi daripada delta L untuk 2. So, maksudnya Y1 ni dia punya perubahan panjang tu lagi signifikan, dia akan bengkok lebih lah. So, kita boleh komen lah yang material 1 will bend more. Gitu.
Ni solution nombor 4 dengan 5. Okay, ni solution nombor 7. Nombor 6. Nombor 7. 7. 8. Mu zoom lah. Atau pause kalau nak tengok. Okay, soalan nombor 9. Dia bagi awak diameter of a circular shoe heel. Kasut tumit tinggi. Ni untuk satu tumit Okay, lepas tu dia bagi tahu both heels support 70% of the weight. Yang ni maksudnya force yang boleh ditampung oleh kasut tersebut. So kita tahu sekarang ni force yang boleh ditampung cuma 70% daripada weight, ataupun kita boleh tulis balik sebagai 0.7 mg. Okay, next. We are given the mass of the woman and then calculate the stress on both heels. So dia nak stress, jadi kita tahu kalau nak cari stress, awak boleh kira guna force over area. Okay, and then force kita dah tahu, which is 0.7 mg. Kemudian untuk area pula, awak ada diameter, so awak dah boleh kira lah area menggunakan diameter. Jadi ni adalah kasut tumit. Jadi kasut tumit tu kalau kita tengok dia punya tumit tu aku tak tahu tapak dia tu, dia akan bentuk bulat lah. Jadi kita boleh kira area dia guna area of a circle, which is pi r square, or since awak ada diameter, awak boleh guna pi d square over 4. Okay, so kira lah dulu tu 13 kali 10 kuasa negatif 3 square bahagi 4. So selalunya kalau soalan chapter 8 ni, student salah kira area lah, ataupun salah bahagian prefix. Contoh dia dalam soalan dia bagi yang modulus dalam gigapascal. Lepas tu student tak ingat gigapascal tu berapa. So last dia pun main letak je kali 10 kuasa 6. So jadi salah lah. Okay, so awak kena hafal prefix. 1.33 kali 10 kuasa negatif 4 meter square. Okay, and then awak dah dapat area. So awak kena faham yang area ni adalah untuk satu tumit sahaja. So kita ada dua kasut, dia nak stress on both heel. So kita nak untuk dua-dua kasut. Jadi awak kena kalikan area tu dengan 2. So formula tu akan jadi macam ni. And then awak boleh substitute values yang awak dah ada. So 0.7, mass is 54, G is 9.81, divide by 2 times 1.33 times 10 to the power of negative 4. Then awak akan dapat 1.39 times 10 to the power of 6 Pascal. Okay, ni soalan 10. Next. Question 11 adalah tentang spek mata, frame spek mata. So kita ada spek mata punya frame. And then dekat suhu 20 degree Celsius, spek mata tu mempunyai lubang untuk letak lens kan dalam frame tu. Dan lubang tu mempunyai radius 2.2 cm. So sekarang ni kita ada T initial. Tak boleh buat sebagai T naught. T initial pun boleh, tak ada masalah. Suka hati kau lah. Okay. And then apa? Oh, dia ada radius initial iaitu 2.2 cm. Okay, and then dia bagi kita coefficient of linear expansion iaitu alpha. And then dia tanya, what temperature must the frame be heated so that a lens of radius 2.21 cm fits the frame. So sekarang ni dia ada satu lens untuk letak dalam spek mata tu lah, supaya dia menjadi spek mata yang function kan. So lens ni mempunyai radius 2.21 cm. Dan kita nak masukkan dia dalam frame ni. Tapi frame ni dia punya radius adalah 2.2 sahaja. Jadi kalau kita compare dua radius ni, obviously lah kita nampak lens ni sekarang tak muat dalam spek mata tu. So nak buat macam mana? Jadi kita kena panaskan frame tu untuk bagi dia expand sikit. Okay, supaya nanti kita boleh dapat lens yang muat dalam frame tu. Jadi kita kena carilah suhu apa yang kita nak panaskan, iaitu final temperature. Suhu apa kita nak panaskan si spek mata tu supaya nanti muat lah dalam spek mata tu, kita punya lens yang baru tu kan. Jadi lens tu sekarang 2.21 cm. Frame ni asalnya 2.2 cm. Jadi saya kena panaskan dia sampai frame ni mempunyai radius 2.21 cm juga, supaya nanti muat-muat lah lens tu dalam frame tu. Okay, so sekarang
kita kena cari suhu baru iaitu T final. And then radius final yang kita nak adalah 2.21 cm. Okay, so kita boleh guna formula of linear expansion lah, sebab ni melibatkan penambahan panjang, increase in length. So guna formula linear expansion, delta L is equal to alpha L naught delta T. Cuma sekarang saya ada radius, jadi saya tukar formula ni jadi radius. Saya tak nak delta L, saya nak tukarkan delta L kepada bentuk final length tolak initial length. L tu saya tukarkan jadi R, lepas tu last delta L tu akan jadi R tolak R naught. Alpha kali R naught delta T. Okay. Lepas tu delta T tu pula, awak kena tahulah dia adalah T final tolak T initial. Okay. So sekarang kita ganti je nilai yang kita dah ada. Saya ada R which is 0.0221, and then minus dengan R naught which is 0.022. Betul kan ni? Betul aku, insyaAllah. Alpha is 3 times 10 to the power of negative 4. R naught is 0.022. Lepas tu temperature initial, temperature final kita nak cari. Temperature initial is 20 degree Celsius. Tak payah tukar ke Kelvin. Okay, kira lah dapat berapa T tu. Patutnya dapat 35 degree Celsius. Okay, soalan 11B. You have an insulated spherical glass bulb with radius of 2.5 cm. So ni adalah satu glass bulb yang berbentuk sphere. Okay, glass bulb tu apa? Mentol lah. Okay, so sekarang ni dia bagi kita radius which is 2.5 cm. The thickness, thickness tu dia maksudkan macam glass bulb tu punya kaca kan. Dia punya ketebalan glass bulb tu adalah 0.4 lah. And then thickness tu kita boleh label sebagai L lah. Okay, lepas tu dia bagi outer surface is 30 degree Celsius. So kat luar ni, luar glass bulb tu suhu dia 30 degree Celsius. And then it dissipates 55 watt of heat. 55 watt of heat. So sekarang ni dissipates tu bermaksud haba keluar. Jadi awak kena tengok haba tu keluar macam ni. And then nilai yang dia bagi tu adalah rate of heat flow, kadar haba mengalir ataupun power, sama je lah. So itu adalah Q over T sebenarnya. Okay, next dia minta dia bagi thermal conductivity which is K, and then calculate the temperature of the inner surface. So dia nak temperature dekat dalam light bulb ni. Jadi sekarang kita akan ada dua T. T dekat dalam dan T dekat luar. T outer, T inner. Betul lah. So sekarang awak kena bezakan antara T outer dengan T inner tu, which one is final temperature, which one is initial temperature. Mana satu initial, mana satu final. Macam mana nak tahu? Awak kena tengok haba tu mengalir dari mana. So kita tahu ini adalah light bulb. Okay, light bulb mestilah mentol kan. Mestilah lagi panas kat dalam. Okay, jadi kita boleh cakap yang temperature dekat dalam ni lagi tinggi daripada temperature dekat luar. So haba akan mengalir dari temperature yang lagi tinggi kepada temperature yang lagi rendah. So kita boleh cakap yang T dekat dalam ni adalah T initial, iaitu T naught. T dekat luar tu adalah T final. Okay, sebab haba mesti mengalir dari kawasan yang suhu lagi tinggi kepada suhu lagi rendah. Okay, and then kita nak cari temperature. Kita dah ada Q over T, so kita gunalah Q over T is equal to negative KA delta T over L. Dan negatif tu kena ada. Okay, so Q over T is 55 watt. Negatif K is 0.84. Area is kena kira lah. So sekarang awak kena tahu yang ini adalah bentuk sphere. Okay, sphere. Jadi awak kena cari cross sectional area for a sphere. So sphere dia punya area adalah sama dengan pi r square.
Okay, lepas tu awak kalikan lah 4 kali pi kali dengan radius 0.025 square. And then delta T is T30 minus inner temperature. And then divide by the length or thickness, which is 0.4 times 10 to the power of negative 3. Kira dapatlah initial temperature is equal to 33.3 degrees Celsius. Okay, next question. Sketch a labeled temperature against distance graph. So, awak kena lukis temperature against distance. L. T is in degree Celsius, L is in meter. Okay, and then awak labelkan scale awak. So, temperature kita ada 2, tapi kita start dari kosong, and then kita ada 30 degree Celsius. And then kita ada 33.3 degree Celsius. Okay, and then for, apa lagi satu tu? Length, thickness. Thickness kita ada satu je nilai dia, iaitu 0.4 millimeter. So, awak tukarlah jadi 0.4 times 10 to the power of negative 3. Okay, yang ini cuma ada satu material je. Jadi, awak cuma ada satu thickness. Kalau awak ada dua material, contoh dia buat composite consisting of iron and aluminium. Awak akan ada dua length yang awak kena label dekat x-axis ni. Tapi yang ni kita just ada satu material, so kita ada satu thickness je lah. Okay, lepas tu untuk lukis graf ni, first awak buat dulu satu garisan untuk jadikan sebagai limit awak. Nanti graf awak tak boleh melebihi garisan ni. Okay, and then graf kita akan dapat bentuk menurun. Tapi dia ada beza. Kalau ada penebat, dia akan turun straight. Kalau tak ada penebat, dia akan melengkung sebab haba ada hilang ke surrounding. So sekarang ni kita tengok dalam soalan, dia cakap insulated, maksudnya adalah penebat. Jadi kalau ada penebat, then graf awak kena straight ke bawah. So suhu mengalir dari haba mengalir dari 33.3 to 30 degrees Celsius. Dah siap. Question 13, calculate the heat transfer in 24 hours. So heat transfer is Q, 24 hours is time, kena convert into second, and then you are given area and also the thickness, which is L. And the temperature difference between the surface is 0.5 degrees Celsius, and that is delta T. Then you are given K, thermal conductivity. Okay, so soalan nak cari Q. Jadi kita tahu Q boleh cari guna formula Q over T minus KA delta T over L. Tapi something yang awak kena take note kat sini, kita ada delta T kan. So awak kena ingat delta T tu adalah T final tolak T initial. Okay, ataupun saya tulis lagi ni, T final tolak T initial. So awak kena faham konsep kita dah belajar, haba mengalir dari kawasan yang suhu lagi tinggi kepada suhu yang lagi rendah. Okay, jadi kita boleh cakap yang nilai initial temperature is always higher than final temperature. Okay, suhu asal kita tu lagi tinggi nilai dia daripada suhu yang akhir. So, kalau awak cuba kira delta T, awak akan dapat nilai yang negatif. Okay, so that's why delta T yang dia bagi tu adalah 0.5 degree Celsius, tapi awak kena faham sendiri yang delta T is actually negative 0.5 degree Celsius. Okay, sebab ni, initial temperature is always higher than final temperature. Okay, lepas tu awak gantilah. Alamak. Okay, so kita ganti kat sini. Q kita nak cari. Negative K is 16. Area is 2.4. Delta T is negative 0.5. And then divide by the length or the thickness, which is 0.01. And then the time is 24 times by 60. 1 hour is 60 minutes and 60 seconds.
Okay, kira dan awak akan dapat 1.66 times 10 to the power of 8 joule. Okay, soalan ni lepas awak dah baca, awak kena faham yang kita ada satu aluminium rod. Ni rod, awak letak dekat dalam brass plate yang ada lubang. Okay, tapi aluminium rod ni dia tak muat betul-betul dalam brass plate tu sebab diorang punya keluasan tu berbeza. Jadi kat sini dia cakap, aluminium rod ni mempunyai radius 5 cm. So ni kita ambil sebagai radius asal untuk aluminium. And then dia ada clearance 0.02 millimeter completely around it. Okay, clearance tu maksudnya ruang kosong di antara aluminium rod dengan brass plate ni, warna putih ni. Sebab aluminium rod tu kan tak betul-betul muat dalam lubang brass plate tu, okay. Okay, lepas tu kita ada initial temperature, T0. Okay, next, coefficient of linear thermal is, so yang ni dibagi alpha untuk brass and alpha untuk aluminium. Baca betul-betul soalan tu. Brass dulu, baru aluminium. Okay, lepas tu calculate the lowest temperature if both metals are heated until the clearance is 0. So, dia minta awak cari suhu yang paling rendah yang diperlukan untuk awak panaskan dua-dua metal ni sampailah clearance to 0. Clearance to 0 maksudnya dah tak ada dah ruang putih yang dalam ni, kita nampak. Jadi, kita boleh komen yang nanti aluminium rod ni akan betul-betul memenuhi ruang ini. Jadi kalau dia betul-betul muat dekat situ, maksudnya awak boleh komen yang kalau clearance is 0, maksudnya area of aluminium is equal to area of brass lah. Okay, keluasan dia orang dah sama sebab tu dah tak ada clearance dah antara dia orang. Okay, lepas tu area ni awak boleh kira guna area is equal to apa? A0 1 plus beta delta T. Okay, lepas tu dalam soalan dia tak bagi awak beta, so awak kena adjust sikit. Formula ni jadi A sama dengan A0 1 tambah 2 alpha delta T lah. Okay, satu benda yang awak kena take note, formula ni macam saya cakap dia tak bagi kat awak, so awak kena pandai-pandai lah keluarkan formula ni daripada formula yang diberi. Okay, sekarang kita cuba tengok. Kalau aluminium, kita boleh kira final area dia menggunakan formula A0 aluminium 1 tambah beta 2 alpha aluminium kali dengan delta T. Delta T untuk dua-dua objek ni sama je sebab diorang dipanaskan, diorang bermula dengan suhu asal yang sama, suhu initial yang sama dan diorang dipanaskan kepada suhu final yang sama. Ni lain daripada soalan thermal conductivity yang awak ada haba mengalir dari kawasan panas ke sejuk tu. Okay, lepas tu brass pula. A0 brass is equal to 1 plus 2 alpha brass delta T. Okay, and then awak gantikan lah. So, diorang bentuk bulat, jadi awak boleh kira area guna pi r square. So, radius for aluminium rod is equal to 5 cm, which is 0.05 square. And then, 1 tambah 2 alpha. Alpha for aluminium is 2.4. Saya tukar jadi 4.8 terus. Kali 10 kuasa negatif 5. And then, delta T. Okay, and then, for brass, sama juga pi r square. Tapi, brass punya yang lubang tu, dia punya radius adalah, awak kena fikir sendirilah. Aluminium rod tu, dia punya radius adalah 0.05 meter. Lepas tu kita tahu yang ruang kosong antara dua benda ni adalah 0.02 milimeter. Tambahkan dua nilai ni untuk dapatkan radius bagi lubang dekat brass plate tu. Okay. Lepas tu awak akan dapatlah dia punya radius is equal to 0.05. Benar ke aku ni? Benar kot. 0.02. Okay, squared. Okay, and then 1 tambah 1.9 kali dengan 2 dapat 3.8 times 10 to the power of negative 5 delta T. Okey, kat sini awak boleh cuba masuk terus dalam kalkulator, tapi bila saya cuba masuk dalam kalkulator, saya tak akan dapat sebab kalkulator saya tu lemah. Okey, jadi apa yang saya buat adalah saya first saya cancel dulu pi tu.
Cancel pi. Lepas tu apa saya buat adalah saya ganti masukkan 0.05 ni ke sini dan ke sini. Expand lah kiranya. So equation ni akan jadi 0.05 squared. And then plus dengan 0.05 squared times by 4.8 times 10 to the power of negative 5 delta t equal to, sama juga expandkan equation ni jadi 0.05002 squared plus 0.05002 squared times by 3.8 times 10 to the power of negative 5 delta t. Mu buat dulu equation jadi macam ni. Lepas tu barulah awak solve to find delta T. Dan delta T awak akan dapat dalam 100.3 degree Celsius lah. InsyaAllah. Mungkin ke lah. Suka hati saya jawab. Awak takkan dapat delta T. Lepas tu bukan jawapan akhir awak terus bila awak kira delta T tu awak akan dapat dalam 80.26 degree Celsius. Lepas tu awak kena carilah final temperature dari situ. So awak tahu delta T is T final minus T initial. So, T final kita nak cari, T initial is 20 degree Celsius. And then T final is delta T awak adalah 80.26. So, dari sini awak akan dapat lah T final awak adalah 100.3 degree Celsius. Soalan 15 kita dah pernah buat dah banyak kali. Okay, awak ada satu composite rod. Composite tu membawa maksud dia dah gabungkan beberapa jenis material lah. So, contoh dalam soalan ni kita ada dua jenis material iaitu iron dengan copper. Okay, so dia bagi tahu dia ada copper rod with diameter of 4 cm joined with an iron rod with similar diameter. So, dari diameter ni nanti awak boleh cari area. And then the rod is insulated. So, penting kena tahu benda tu. And then kept at two different temperatures. And then you are given the thermal conductivity, which is K for copper and K for iron. And then at a steady state, determine the temperature at the joint. So keyword dia sekarang ni steady state. Okay. So awak tahu kalau steady state, kadar aliran haba dalam copper dan iron adalah sama. Q over T untuk copper dan Q over T untuk iron adalah sama. So find the temperature at the joint. Maksudnya joint tu adalah yang menghubungkan copper dengan iron. So awak nak cari temperature kat sini sebelum ni. Which is saya pernah label kat sebelum ni sebagai T at joint. Awak nak label sebagai T copper iron ke T apa-apa pun suka hatilah Asalkan awak faham T tu ada kat tengah-tengah ni. Okay, so kita ada beberapa maklumat. Contoh length untuk copper and length for iron. And then at the same time you are given the temperature. So awak kena pastilah which one is T initial, which one is T final. So kita ada yang ni saya ambil sebagai T1, yang ni saya ambil sebagai T2. Okay. And then saya apply konsep steady state untuk cari temperature kat tengah-tengah tu. So steady state means Q over T for copper is equal to Q over T for iron. Okay, and then awak gantikan formula. So Ka for copper, delta T for copper divided by length of copper is equal to delta negative K iron A iron delta T iron divide by length of iron. Okay, boleh negatif tu boleh buang. Area pun sama. So, tak payah kira area pun lah. Tak apa. And then, tinggal negatif. Tinggal K je. K untuk copper is 385. And then, delta T for copper. So, awak tengok balik copper. Kita nak cari perbezaan suhu untuk copper. So, maksudnya T final kat sini, T initial kat sini. Jadi, kita boleh cakap untuk copper, delta T dia adalah T at joint tolak dengan T1 iaitu 160 degree Celsius. Okay. T at joint tolak apa tu? Lupa dah. 160. Okay, next. Divide by the length which is 0.08. Okay, lepas tu buat pula step yang sama tapi untuk iron. Iron punya K adalah 80. Temperature difference for iron is
Ni akan jadi final, kat sini initial. So 40 minus T at join. And then divide by the length, which is 0.05. Okay, kira lah T at join. InsyaAllah awak akan dapat 130.1 degree Celsius. Soalan 16 adalah volume expansion. Lagi tepat adalah tentang liquid dan container. So, awak baca dulu soalan and then awak akan dapati kita diberikan initial volume for container. So, V0C. And then the container is filled to the brim with mercury at temperature 27 degrees Celsius. So, ini kita ambil sebagai initial temperature T0. Okay, calculate the amount of overflow. So, dia nak V overflow. And then when the temperature is increased to 100 degrees Celsius. So, ni adalah T final. Okay, coefficient of linear expansion of glass and mercury is blah blah blah. So, kita ada alpha untuk glass and also alpha for mercury. Okay, jadi kita dah tahu kalau nak kira volume of overflow, awak kena cari dulu delta V for siapa tu? Liquid minus delta V for container. Okay, and then delta V for liquid dan container awak boleh kira guna formula gamma. So, delta V liquid kira guna gamma liquid. Kita punya liquid sekarang mercury. So, saya tulis M je lah. Gamma mercury times V0 mercury. Apa lagi? Delta T. Okay, gamma tak ada, tapi gamma boleh kira guna 3 alpha. So, jadi 3 kali 6 kali 10 kuasa negatif 5. V0 untuk mercury adalah sama dengan V0 asal untuk container tu. Sebab kita ada container, lepas tu awak isi dia dengan penuh dengan mercury. Jadi, kita boleh cakap yang isi padu mercury tu sama dengan isi padu container. So, tapi sekarang masalah kita adalah volume yang dia bagi tu adalah dalam cubic centimeter, cm cube. Jadi awak kena tukar ke meter cube. Okey, macam mana nak tukar? Sama je step macam tadi. Salin dulu nombor tu 200 and then awak nak tukar senti. Jadi senti adalah kali 10 kuasa negatif 2. Kemudian dekat sentimeter cube tu ada 3 tu kan, kuasa 3. Kuasa 3 tu adalah untuk senti dan juga meter. Maksudnya kat senti ni pun mu kena letak juga kuasa 3 tu. Lepas tu M cube tu salin balik je lah sebab kita memang nak dia pun. Cuma kat sini saya tak tulis lah M cube tu sebab itu adalah unit Okay, so tinggal macam ni lah awak punya equation. And then negatif 2 kali dengan 3 awak akan dapat negatif 6 lah. So last sebenarnya cubic meter ke cubic meter apa aku ni, cubic centimeter cm cube kepada meter cube adalah kali 10 kuasa negatif 6. Okay, lepas tu delta T adalah 100 minus 27. Kira dulu dapat berapa? Awak akan dapat 2.628 times 10 to the power of negative 6 cubic meter. And then buat step yang sama untuk container. Gamma container, V0 container times by delta T. And then container tu awak boleh ganti dengan glass juga. Sama je lah benda tu. Okay, lepas tu container delta gamma 3 kali 4 kali 10 kuasa negatif 6 kali ni 200 kali 10 kuasa negatif 6 dengan delta T adalah 100 minus 27. Okay, kira awak akan dapat 1.752 times 10 to the power of negative 7 meter cube. So, kira lah V overflow awak tolakkan 2 tu. Awak tunjuklah step dia. Saya malas. Jadi, saya akan tolak terus je. 2.45 kali 10 kuasa negatif 6 cubic meter. Kat sini dia bagi jawapan dalam cm cube. Tapi awak bagi je lah jawapan dalam SI unit. Okay, soalan seterusnya. Awak ada aluminium wire
at temperature initial 27 degrees Celsius with initial length of 100 meter long and cross-sectional area E. And then it is melted to form a spherical ball. If the coefficient of linear thermal expansion is blah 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 alpha, calculate the volume of the spherical ball at room temperature. So sekarang ni dia nak volume untuk spherical ball at room temperature. So room temperature is also 27 degrees Celsius. So ini adalah awak kena faham sekarang ni soalan dia adalah awak ada wayar. Okay, awak bayangkan awak ada wayar. Wayar kan? Wayar. Wayar ni awak cairkan dia. Okay. Lepas tu bila awak cairkan dia, awak bentukkan dia balik menjadi satu spherical ball. Adoi. Spherical ball. Gitu. So apa jadi bila wayar tu dah jadi spherical ball? Dia punya bentuk tu orang nampak lain lah kan. Tapi awak kena faham lah bila awak nak cari volume untuk sphere tu. Okay. Awak kena tahu yang volume untuk sphere ni adalah sama je dengan volume untuk wayar asal tu. Sebabnya kita guna wayar ni sepenuhnya untuk cairkan dia. So awak bayangkan awak ada wayar, lepas tu awak cairkan, and then awak gunakan keseluruhan wayar yang awak dah cairkan tu untuk menghasilkan bola ni. Jadi bola ni pun mempunyai isi padu yang sama lah dengan wayar tu. Okay. Sebab kita guna wayar tu untuk buat bola tu. Lepas tu kira lah macam nak kira volume of wire. So kita tahu kita ada wayar bentuk macam ni, and then kita ada panjang wayar tu. Lepas tu kita tahu cross sectional area untuk wayar adalah pi r square, ataupun kita dah diberi dah nilai dia kat sini, iaitu 3 kali 10 kuasa negatif 6. So untuk cari volume of wire, awak kena panjang, selalunya awak akan buat apa? Length times width time area. So yang ni kita kalikan area dengan length je lah, sebab kita dah ada dah area dengan length. So area is 3 times 10 to the power of negative 6 and length is 100 meter. Dan awak akan dapat volume which is 4.5 times 10 to the power of negative 4 cubic meter. Okay, next dia nak change in volume if the sphere is heated to 200 degrees Celsius. So kita ada T final, and then kita diminta untuk cari delta V. So awak boleh cari delta V guna gamma V0 delta T. Okay, lepas tu gamma kita tak ada, tapi kita ada alpha. So gamma is equal to 3 alpha. And then V0 adalah yang asal kita kira kat atas tadi, 4.5 kali 10 kuasa negatif 4. And then delta T is T initial, T final tolak T initial, which is 200 minus 27. So kira dah akan dapat and then finally for change in, dia nak minta change in the volume of the sphere if it is cooled to 7 degrees Celsius. So sekarang ni awak punya final temperature pula lain. So cari delta V, step yang sama je, gamma V0 delta T. Tapi suhu adalah negatif 7 tolak 27. Okay, next you are given 0.2 times 0.2 meter glass window. Yang ni awak boleh dapat area nanti. And then thickness L. Calculate the rate of heat transfer. Rate of heat transfer is Q over T. Temperature difference is 35 degrees Celsius. Tapi macam saya cakap, temperature difference is negative. Okay, so sentiasa negatif. Coefficient of thermal conductivity is K. Okay, kira lah Q over T. Guna negatif KA delta T over L, where K is 0.63, area is 0.2 times 0.2. Delta T is negative 35 degrees Celsius, and then divide by the length, which is
5 times 10 to the power of negative 3. Lepas tu dapat ni lah. Okay, ingat negatif tu kena ada. Barulah kita boleh neutralizekan negatif kat depan ni. Okay, so next question. Awak ada 2 wayar, copper and also steel. And then dia cakap both wire have the same length at temperature 25 degrees Celsius. So sekarang ni kita ada T0 25 degrees Celsius. Dan diorang akan ada length of copper and length of steel. Tapi dua-dua ni sama . So kita boleh cakap yang length of copper is equal to length of steel. Okay, and then dia soalan tanya, determine which wire will be longer at 100 degrees Celsius. So dekat final temperature 100 degrees Celsius, between length of steel and length of copper, which one will be longer? Macam mana kita nak tahu mana satu akan longer padahal dia orang start dengan panjang yang sama? So kita kena tengok alpha dia orang sebenarnya. Okay. Jadi kat sini dia bagi kita alpha untuk copper and alpha untuk steel, and then disuruh justify your answer with calculation. So awak kena tunjukkan calculation lah. So sekarang ni kita boleh kira length of copper and length of steel. Okay, macam mana nak kira length, final length? So daripada formula delta L sama dengan alpha N naught delta T. So, kita tukar sikit formula ni, dapatkan dalam bentuk final length. Dia akan jadi macam ni. So, sekarang awak guna formula ni, kira dulu length untuk copper. Okay, so kalau nak kira length untuk copper, awak kena guna maklumat copper sahaja. So, initial length for copper kita tak tahu. So, sekarang ni saya tak tahu nilai initial length untuk copper and steel. So, saya just namakan diorang sebagai L0 sahaja. Initial length. Okay. So, awak gantikan L0 sahaja dalam tu. Kemudian 1 tambah alpha untuk copper is 16 times 10 to the power of negative 6. Delta T is 100 minus 25. Okay, and then bila awak kira, awak akan dapat L untuk copper is 1.0012 time tak ada 1.0012 L0. Okay, lepas tu biar je dalam sebutan L0 sebab kita tak ada nilai L0 tu. And then buat step yang sama untuk L for steel. So L0 1 tambah alpha steel delta T. Okay, length dia sama je dengan length asal dia sama je dengan copper. 1 tambah alpha steel is 12 times 10 to the power of negative 6. Delta T 100 tolak 25. Okay, lepas tu awak akan dapat L steel is 1.0009 L0. So sekarang awak just compare je length, final length untuk copper and steel. Tengok mana lagi panjang berdasarkan dia punya nilai kat depan tu. So awak boleh nampak kat sini, bila awak kira, awak dapati yang length of steel is, mana satu lagi besar ni? Length of copper, sorry. Okay, length of copper lagi besar nilai dia daripada length of steel. Okay, so awak boleh komen lah yang copper wire will be longer. Will be longer at 100 degrees Celsius. Okay, tu jawapan dia. Ataupun awak boleh juga kira delta L untuk copper dengan delta L untuk siapa ni? Steel. And then comment which one is greater. So, awak akan dapat delta L copper lah lagi besar. So kalau awak dapat delta L copper lagi besar, then copper lah lagi banyak perubahan panjang dia. Okay, so dia lah lagi panjang. Boleh juga. Okay, soalan seterusnya ni 19A. Senang je juga saya bagi saya lah. Cuma awak kena pandai extract maklumat lah. So first awak ada rod yang ada 2 material, iaitu gold dengan silver. And then dia cakap gold end of the rod is 90 degrees Celsius. So kita tahu suhu kat sini 90 degree. Saya boleh labelkan tu sebagai T1.
And then dekat belah silver tu dia punya suhu adalah 30 degree Celsius. So yang ni adalah T2. Okay, silver rod has thermal conductivity of blah blah blah. And then length 2.5 cm. Silver tu. Ni 2.5. That's why awak lukislah diagram supaya awak nampak sikit And then cross sectional area dia bagi juga. Okay, lepas tu dia bagi tahu 3.413 joule of heat flows through the gold rod in 10 seconds. So ni adalah Q, tapi Q untuk gold dalam masa 10 saat. Okay, calculate the temperature at the contact surface. Contact surface tu maksudnya surface di mana gold dengan silver bersentuhan lah. So contact surface tu adalah nama lain untuk interface ataupun joint. So yang ni kita boleh panggil sebagai joint ataupun interface ataupun siapa lagi satu tu, contact surface. Semua membawa maksud yang sama. So dia nak kat tengah-tengah ni jadi saya namakan suhu kat tengah-tengah tu awak boleh namakan T contact ataupun boleh juga suka hati kau lah. Okay, lepas tu sekarang ni bila saya ada dua rod ni, dua material, saya boleh apply konsep steady state. Okay. Dan kalau kita apply konsep steady state, saya boleh cakap yang Q over T for gold is equal to Q over T for silver. Lepas tu, saya bolehlah ganti guna formula kan. Tapi sebenarnya saya dah ada dah Q over T untuk gold. Iaitu Q dia adalah 341.3 joule bahagi dengan the time which is 10 second. So saya dah ada lah kadar lidah apa dia. Okay, and then saya just perlu kira Q over T untuk silver lah. So saya tukarkan jadi formula dia, negative KA delta T over L. Okay, and then sekali balik yang tu. Gantikan K awak negatif K 427. A is 7.85 times 10 to the power of negative 5. And then delta T for steel pula silver. Awak tengok silver je. Dia punya T initial kat sini, T final kat sini sebab haba tu mengalir macam ni So sekarang ni kita ada 30 tolak dengan T contact. 30 tolak T contact, final tolak initial bahagi dengan length dia 2.5 times 10 to the power of negative 2. Okey, lepas tu awak kira dapatkan T contact, patut dapat 55.46 degree Celsius. Soalan seterusnya, ini adalah solution dia. So tak ada apa-apa yang special sangat. Just extract information and then apply the formula. Cuma satu yang saya nak awak note kat sini, yang ni pun ada delta T kan, increase in the temperature. Tapi awak kena ingat untuk soalan thermal expansion, delta T tu awak ambil je nilai yang dibagi tu. Kamu jangan letak negatif pula. Negatif tu tadi, yang kita letak negatif kalau delta T tu itu adalah untuk soalan rate of heat flow, untuk thermal conduction. Okay, bila melibatkan haba yang mengalir daripada suhu yang lebih tinggi kepada suhu yang lagi rendah. Okay, jadi soalan thermal expansion lain. Soalan thermal expansion melibatkan proses pemanasan. Okay, so selalunya final temperature akan lagi tinggi lah daripada initial temperature. Jadi awak akan dapat delta T yang positif. Okay, sebab awak tengah panaskan benda tu. So, mestilah perubahan suhu dia lagi positif lah. Mu jangan suka hati pula letak negatif kat situ. Lepas tu apa lagi? Suhu untuk unit untuk alpha adalah dalam degree Celsius negatif 1, ataupun awak boleh juga guna Kelvin negatif 1. Tak ada beza antara unit dalam degree Celsius atau unit dalam Kelvin. Sama je. So kalau awak nak pilih salah satu, suka hatilah. Asalkan awak ingatlah unit dia. Sama ada degree Celsius negatif 1 ataupun Kelvin negatif 1. Okay, ni soalan solution untuk soalan 20. So saya rasa awak boleh cuba buat sendiri. Ni jawapan dia.
graph dia akan dapat straight line sebab dia insulated. And then temperature gradient mesti negatif, okay, sebab suhu final lagi lagi rendah dari suhu initial. Lepas tu waktu awak nak kira rate of heat flow, Q over T, pastikan awak tukar area into meter square, iaitu macam saya cakap nak tukar centimeter square ke meter square kali je dengan 10 kuasa negatif 4. Okay. Lepas tu awak akan dapat jawapan akhir. Jawapan akhir unit dia mu tengok balik formula Q over T ni, joule per second. Sebab saya tak rasa korang ingat. Unit lain dia adalah watt. Tapi kalau awak ingat, awak gunalah. Solution untuk 21. Soalan 21B ni solution dia. Saya rasa awak dah boleh buat dah patutnya. Cuma awak kena take note area dengan length sama. So awak boleh cancel area dengan length. Lepas tu lagi satu benda yang penting adalah selalunya student akan salah lah bab area tu. Dia tak tukar ke meter square. And then length tu dia tak tukar ke meter. 21C senang. Next 22 pun straightforward je. Ni solution dia. 22A lah. 22B. Awak ada two metal rod P and Q with the same cross-sectional area. So awak boleh komen yang A untuk P adalah sama dengan A untuk Q, which is awak boleh label sebagai A. Okay, thermal conductivity are KP and KQ. Okay, dia bagi dalam bentuk KP dengan KQ je. And then they cakap both rods are well insulated. Okay. And then the question asks you to find the value of KP over KQ. Okay, first awak tengok balik gambar. Dia ada bagi awak T1 and then T2 and then dia ada bagi T at joint atau T joint atau T contact. Semua boleh lah. Awak nak namakan dia T1, 2 pun boleh. Tak ada siapa halang awak. Saya buat T joint je lah. Okay, lepas tu kita diberikan length of P dan juga length of Q Q. Okay, lepas tu awak nak cari value of KP over KQ. Jadi dari mana kita boleh dapat formula KP over KQ ni? Dari steady state lah. So awak kena compare kan. Tulis dulu steady state. And then awak boleh cakap lah Q over T untuk P adalah sama dengan Q over T untuk Q. Lepas tu Q over T boleh kira guna KA delta TQ over LQ sama dengan negatif K. Aku terbalik P dengan Q ni. Aduh. Boleh je. KP AP delta TP LP sama dengan negatif KQ AQ delta TQ over LQ. Okay, lepas tu kita dah tahu area sama, boleh cancel. KP KQ biar je. So awak nak negatif boleh cancel. So sekarang ni awak nak KP per KQ. So awak bawa lah KQ pergi belah mana. Jadilah KP per KQ. Lepas tu delta TQ over LQ akan kali dengan LP over delta TP. Ni membawa pergi belah mana pula. Okay, and then buat substitution. Delta T untuk Q adalah kosong tolak dengan T joint. Oh, dia bagi nilai T joint tu 25 degree Celsius. So kosong tolak 25. Ingat final tolak initial. Lepas tu length of Q is 0.4 kali dengan length of P 0.6 bahagi untuk P final dia adalah T joint iaitu 25 tolak dengan initial 100. So 25 tolak 100. Okay, cuba kira and then patut dapat dia punya value adalah 0.5.